Oke, hai. So hari ini kita nak masak, nak masak kita nak buat, kaya macam sang kaya. Kita nak buat tu. Ini bahan-bahan dia telur, pewarna hijau, daun pandan, tepung, garam, gula, santan, susu. Okay. First of all, kita nak blend daun pandan. So kita letak air setengah cawan dia. Okay. So kat sini kita nak blend. Kita kena tutup dulu. Kita tutup. Yang ni kita buat dia lima saat. Lepas blend, kita buat paling. Kita buat manual tau. Okay, so, so kita nak tengok kalau kita blend dia. So sekarang kita nak tapis daun pandan ni. So dah perah, dah dapat dah dia punya air daun pandan. So kita nak masukkan semua bahan ni dalam ni. Okay, so kita dah masukkan semua. And then now kita nak masak. So kena buat 10 minit. Dan kita kena buat 100 cc. And then ni kita tukar reverse and then blend. Okay. Okay, ni punya pusing-pusing. Ni panas lagi. So ni dia menunjukkan kalau dia dah warna merah dia panas. So, dah jadi, tengok tu. Kita nak rasa, cukup rasa juga. Sebab kita buat manual, bukan daripada Thermomix menu punya tempat. Okay. So, kita tengok macam mana. So, satu bekas ni banyak boleh dapat. Ni boleh makan lama ni. So, ni dah ada kaya, sang kaya yang daripada boat noodles.